Hai, Assalamualaikum. Pernah makan tak hazelnut chalk button cookies? Ha, ada yang tak pernah makan kan? Sebelum ni saya pernah makan tau. Tapi yang tu beli punya. Ha, kali ni saya teringin nak makan lagi tapi saya nak buat sendiri. Rupanya senang je nak buat cookies ni tau. Bahannya sikit, lepas tu tak guna mixer. Mudah kan? Saya guna hazelnut chalk dari jenama Malaysia. Sedap betul. Jom kita tengok bahan-bahan nak buat hazelnut chalk button cookies. Kita perlukan 125 gram butter cup, 4 sudu besar gula icing, 1 sudu besar tepung jagung, 1/3 cawan tepung gandum ataupun lebih kurang 165 gram, 1 biji telur grade B, 1/2 sudu kecil baking powder, 1/2 sudu kecil Amplex, ini adalah ejen perangup biskut kita, 1 sudu besar serbuk koko, susu fresh milk untuk celupan cookies kita, badam cincang yang telah saya sangai ataupun bakar dalam oven, 1 sudu besar susu tepung, 1 sudu kecil esen vanila ataupun boleh guna penutup tu je, dan yang terakhir hazelnut chalk jenama Malaysia. Mula-mula masukkan butter cup ke dalam mangkuk, kemudian masukkan gula icing. Okey, kita kacau-kacau dahulu ya. Okey, gula icing ni dia halus kan, jadi dia senang sangat nak larut. Jadi kita kacau-kacau manja je. Sekarang saya masukkan telur. Kemudian kita kacau-kacau lagi ya. Seterusnya masukkan esen vanila. Okey, ini untuk hilangkan bau hanyir telur. Seterusnya saya masukkan tepung jagung. Masukkan susu tepung. Dan kita kacau-kacau sebati dahulu ya. Jangan lupa masukkan Amplex, okey, untuk merangupkan cookies kita. Seterusnya, baking powder. Masukkan serbuk koko. Okey, saya ayak ya serbuk koko ni. Kita kacau-kacau sebati dahulu adunan ya. Seterusnya saya masukkan tepung gandum. Okey, saya masukkan secara berperingkat ya. Tepung gandum ni juga saya telah pun ayak. Okey, supaya cookies kita teksturnya halus. Kita gaulkan sebati dahulu. Sebentar lagi kita nak masukkan lagi tepung gandum. Sekarang masukkan baki tepung gandum tadi. Alright. Lepas tu kita akan uli sehingga menjadi dough yang tidak melekat pada tangan dan juga tidak melekat pada mangkuk.
Baiklah, ini adalah dough yang kita nak. Okey, nampak kan saya boleh bulat-bulatkan dia. Saya guna satu sudu kecil untuk menjadikan dough ni bentuk bulat-bulat ya. Okey, kita akan nampak. Okey, bentuk ni seragam nanti kan. Sekarang saya masukkan ke dalam susu, right? Lepas tu masukkan ke dalam badam cincang. Pastikan ke semua bahagian tu ada badam. Ha, barulah sedap. Kita ulanglah proses yang sama ya, sehingga habis adunan. Sekarang dengan menggunakan chopstick, right, saya buat ke lubang ya di tengah-tengah tu. Sebab apa? Sebab nanti kita nak paipkan hazelnut chop. Buat lembut-lembut ya supaya adunan tu tidak pecah. Pada ketika ni, saya telah pun panaskan oven pada suhu 160 darjah Celsius selama 10 minit. Baik, cookies kita sedia untuk dibakar. Sekarang saya bakar cookies pada suhu 160 darjah Celsius selama 15 minit. Saya guna api atas bawah dan letak rak yang kedua dari bawah. Selepas siap dibakar, kita angkat dan kejap lagi kita akan guna chopstick lagi sekali, right, untuk dalamkan sikit lubang yang berada di tengah tu. Pastikan jangan tembus ke bawah pula ya. Saya terus sahaja paipkan hazelnut coklat okay, ke dalam setiap lubang tu, right? Ini bergantunglah kepada banyak mana yang anda suka ya.
Jom lagi sekali kita akan bakar kukis ni pada suhu yang sama dan selama 10 minit. Sebenarnya suhu dan masa bergantung kepada kapasiti oven masing-masing. Alhamdulillah, kukis kita telah pun masak dengan sempurna. Biarkan dahulu ianya menyejuk sendiri ya di atas tray itu. Bila dah menyejuk nanti, barulah kukis kita keras sedikit dan juga rangup. Bila dah sejuk, bolehlah kita hidangkan ataupun terus sahaja masuk ke dalam balang kuih raya. Masa susun-susun ni, bau daripada kukis ni memang sangat menusuk jiwa tau. Tak sabar nak rasa. Lepas sahaja buka puasa, tak sabar-sabar nak rasa kukis ni. Kukis ni rangup tau. Lepas tu, kombinasi hazelnut chalk yang manis tu dengan base tu memang ngam sangat. Right? Sebab saya tak buat, base tu manis sangat tau. Jadi sahabat-sahabat semua jangan lupa cuba tau resepi yang best ni.